Banjir besar yang melanda beberapa negeri di negara kita pada ketika ini dan juga sebelum ini telah memberi impak yang sangat besar kepada bukan sahaja keluarga Malaysia, malah juga kepada golongan peniaga dan juga usahawan. Ini berikutan juga dengan kesan secara tidak langsung daripada pandemik COVID-19 yang sebelum ini melanda, dan kesan ini harus kita bincangkan untuk kita berikan bagaimana kaedah terbaik untuk membantu golongan usahawan dan peniaga ini pulih daripada bencana banjir. Pada hari ini, kami bawakan Cikgu Izzat Johari, ikon BMF Malaysia, untuk kita berkongsi pandangan dan juga bagaimana idea untuk kita membantu golongan usahawan dan juga peniaga yang terjejas ini. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Menawar. Alhamdulillah, Cikgu. Topik ini sangat penting untuk kita bawakan pada hari ini, khususnya untuk kita memberi manfaat kepada golongan peniaga dan juga usahawan yang terjejas di luar sana. Jadi, pandangan awal daripada Cikgu sendiri melihat situasi semasa sekarang ini, ialah kita sedia maklum, kita sebelum ini depan dengan pandemik COVID-19 dan lantaran itu juga insiden ataupun bencana banjir melanda negara kita. Jadi ia secara langsung memberi kesan yang cukup besar kepada kelangsungan perniagaan mereka. Bagaimana pandangan? Betul. Pertama sekali kita lihat dua bencana yang berturut-turut. Peniaga kita yang dekat luar sana tu baru nak hidup balik semula dengan pandemik COVID, tiba-tiba terima musibah banjir. Ini dua perkara yang sangat berbeza, dan kita lihat kerajaan Malaysia kena banyak main peranan lah. Yang asalnya membantu usahawan ataupun peniaga-peniaga kecil ini untuk bangkit semula daripada pandemik COVID, dan kemudian ditambah pula, tapi tidak keseluruhan lah. Mana ada segelintir, mana satu di Pahang, di Selangor dan beberapa negeri sahaja. Walau bagaimanapun, kena ambil berat juga kerana ada yang total, kita kata dalam bahasa Inggerisnya, total loss. Betul. Makna sampai kedai itu kalau dah satu bangunan kedai tak ada. Tujuh. Ada kalau di Pahang ni, saya turun padang, kedai itu dah tak ada langsung. Masya-Allah. Pun ada juga. Masya. Jadi peniaga-peniaga ni memang mereka perlu diberi ruang dan peluang. Saya ada mendapat makluman bahawa kerajaan ada sediakan moratorium, contohnya sebagai pinjaman tanpa faedah. Memang ini satu perkara yang sangat baik. Walau bagaimanapun perlu ada pengkhususan. Sebagai contoh, mereka kalau kata 10,000 nak mula balik perniagaan mungkin tak cukup. Ada yang minta pinjaman lain pun kita risau juga ni, ada yang mula dah selain daripada bank, ada yang bank lain pula ni. Geng-geng alung lagi keluar. Jadi benda ni akan memaksa dan mendesak. Jadi kerajaan melalui agensi yang tertentu perlu lebih terperinci untuk membantu mereka ni sebenarnya. Seperti yang cikgu nyatakan tadi, banyak peniaga yang terjejas pada akibat daripada bencana banjir ini, total loss yang dihadapi mereka. Jadi seolah-olah selepas pasca banjir ini mereka terpaksa bermula daripada bawah, daripada kosong. Dan kita boleh kaitkan dengan situasi seperti mana yang berlaku di Janda Baik. Betul. Dan juga di Hulu Langat, pengusaha-pengusaha chalet sebelum ini mereka baru nak bertapak selepas pandemik, namun chalet mereka musnah akibat daripada banjir ini. Begitu juga kita lihat dalam situasi penternak haiwan-haiwan seperti kambing, ayam. Betul. Semua mereka kehilangan dan mengalami kerugian sangat besar. Betul. Jadi dalam sudut ini, apa sebenarnya bantuan ataupun kaedah yang terbaik untuk kita memberikan platform kepada mereka untuk mereka bernafas semula? Kerana kita sudah maklum, cabaran utama kepada mereka pada ketika ini adalah dari sudut kewangan. Betul. Jadi bagaimana, Cikgu? Itulah, kita mengharapkan, kita sangat mengharapkan kerajaan memberi peluang mereka, contohnya kalau kata peternakan, agensi yang terlibat, kementerian yang terlibat tu turun padang, lihat kerugian dan bantu balik, bina semula perniagaan mereka. Kebanyakan mereka, pihak kementerian ini selalunya dia orang umum saja. Takut pelaksanaan itu tidak sampai ke akar umbi. Kita risaukan, kita sangat-sangat khawatir benda itu sebenarnya. Mungkin takutkan ada segelintir perkara yang berlaku. Sebagai contoh, orang yang tak sepatutnya dapat bantuan, dapat bantuan. Kita risau yang tu. Tapi kita faham kerajaan Malaysia mesti lihat benda ini secara terperinci. Kita harapkan mereka membantu peniaga-peniaga kita ni secara terperinci. Kalau kedai makan pun dah total loss, mungkin diberi peluang ada bangunan baru dibina semula di kawasan yang mereka hilang tu, ataupun modal pusingan diberikan semula. Jadi ada banyak, yang kena ingat, peniaga ini mereka juga ada rumah yang terbabit dengan banjir. Betul. Dua dalam satu package. Jadi saya rasa memang kerajaan betul-betul kena lihat dua perkara berbeza ini. Mangsa banjir, rumahnya.
perniagaannya juga. Mana dua dalam satu. Bagi kita, bukanlah kata kita tak bersyukur, tapi alhamdulillah kita mungkin ada masa-masa banjir, rumah saja yang terkesan. Tapi ada peniaga ini dengan perniagaannya. Kalau tadi ada yang bela kambing, kambing pun dah hilang lah. Dah hujan pun dah hilang, banjir pun dah hilang. Jadi nak ceritanya, memang kerajaan kena lihat dua skop berbeza. Ini yang kita minta perhatian daripada kerajaan Malaysia, untuk melihat dua perkara yang berbeza ini supaya bantuan itu dapat disalurkan dengan tepat. Itu saja, bukannya kita kata nak minta geran yang terlalu banyak ke whatever soal. Itu kalau ada lagi baiklah. Ada peniaga-peniaga yang memang modal pusingan pun dah habis dah. Rumah terkesan, bangunan kedai premis pun dah tak ada. Jadi banyak benda-benda yang perlu dilihatlah, aspek benda-benda ni. Betul tu. Dan saya sendiri tidak boleh nak membayangkan bagaimana situasi mereka, untuk mereka perlu bermula dari bawah, untuk mereka memulakan semula perniagaan mereka. Dan juga kita lihat bercakap berkenaan bantuan daripada ini dan juga inisiatif diberikan oleh pihak kerajaan, yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan pembiayaan kewangan tanpa faedah atau keuntungan sehingga RM5,000 melalui Bank Simpanan Nasional, dan juga peruntukan sebanyak RM200 juta daripada KBDHCP bagi penternak dan juga petani yang terjejas akibat banjir. Betul. Jadi platform inisiatif itu ada, akan diberikan oleh pihak kerajaan. Betul. Jadi bagaimana untuk kita memaklumkan kepada golongan-golongan peniaga yang terjejas ini supaya mereka memanfaatkan setiap platform ataupun inisiatif yang diberikan oleh pihak kerajaan ini? Pertama sekali, kerajaan dah ada data mangsa yang terkena dengan banjir. Mereka boleh lihat daripada situ permis yang telah didaftarkan, dan kita juga mohonlah kalau boleh peniaga-peniaga yang terkesan ni segera memaklumkan. Pertama sekali, kalau yang dah banjir ni, buat aduan polis lah, buat satu cover report bahawa perniagaan dah total hilang, musnah. Kemudian baru kita bersedialah dengan bantuan-bantuan ni. Kalau ada SSM, pergi bank print balik penyata bank untuk kita senang nak memudahkan urusan tersebut. Tapi menawar saya nak cakap terang, pihak kerajaan kena faham sekarang ni semua tengah kalut. Dan untuk makluman juga, di saat ini kita ni, saya difahamkan di Jerantut pun tak berhenti hujan daripada pagi semalam sampai hari ini. Betul, betul. Jadi saya berharap sangat pihak kerajaan mempertimbangkan supaya peniaga-peniaga yang terkesan dengan banjir ini dapat ada kelonggaran mudah untuk dia memohon apa-apa bantuan sekalipun. Kerana sekarang ni ramai dokumen hilang. Betul. Lepas tu dengan nak kalut, nak basuh rumah, dengan nak bersihkan permis lagi. Jadi saya rasa perlu ada sedikit kelonggaran lah. Jangan terlalu ketat. Dan lagi satu, pihak kementerian terbabit boleh mengenal pasti melalui data-data yang ada. Data melalui PKOB sebagai contoh. Kita nak puji jugalah PKOB ni. Nampak semakin lama, semakin teratur. Jadi daripada situ mungkin boleh lebih spesifik untuk membantu peniaga-peniaga kita lah. Itu harap kementerian kena timbang rasa sikit. Yalah, kita pun turun padang bau-bau ni, memang saya cakap tu terang, 12 kaki. Wow. Bangunan tu satu floor bawah tu habis. Saya tu cakap tu terang, saya kalau saya sendiri kalau berniaga macam tu, saya rasa makan masa jugalah kalau kita nak push balik, kita nak memang sedih lah bang. Betul, betul. Memang betul-betul ni lah. Bayangkan ni rumah dia orang kena, and then lagi pula kedai pula. Lagi. Jadi bagaimana mereka nak menguruskan ni, saya rasa kerajaan perlu bagi ruang dan masa, termasuk dengan bantuan secara berperingkat. Secara berperingkat supaya mereka dapat kembali stabil. Ini sangat pentinglah. Saya berharapkan kerajaan Malaysia beri pertimbangan. Itu paling penting sekali lah. Mereka pun tengah dalam kesusahan, mengambil masa lah dalam proses nak recovery balik. Dan sekarang pun di Pahang air dah naik balik. Kita doa-doakan supaya semua rakyat Malaysia, yang terutama di Pahang, Kelantan pun saya dikabarkan air pun dah naik. Jadi Johor pun tadi TMJ pun dah umumkan siap siaga. Ini peniaga-peniaga ni banyak ni, ramai yang terkesan, double. Betul. Rumah kena, perniagaan pun kena. Itu perkara yang sangat mendukacitakanlah kalau kita lihat situasi pada ketika ini. Dan kita harapkan melalui kerjasama daripada semua pihak dan juga inisiatif keprihatinan daripada pihak kerajaan ini dapat memberikan nafas kelegaan sedikit, dan juga dapat memberikan nafas baharu buat mereka lah, untuk mereka bertapak semula. Betul. Dan untuk kita mengelakkan mereka ini daripada putus asa, sebab kita sedia maklum PKS merupakan satu tulang belakang yang cukup penting buat negara kita dan juga menyumbang kepada
peratusan KDNK yang sangat besar kepada negara kita. Jadi selain daripada bantuan-bantuan kerajaan, pendapat cikgu sendiri, apa antara bantuan-bantuan lain yang boleh mereka cari ataupun mereka gali untuk mereka bertapak ataupun bangkit semula selepas pasca banjir? Pertama sekali, kepada peniaga yang terkesan, kita nak minta menyeru mereka supaya bersabar. Kemudian cuba kenal pasti baliklah persatuan-persatuan yang mereka dah masuk. Sebab saya yakin kat luar sana NGO persatuan-persatuan ramai yang dah bersedia untuk membantu. Okay, sebagai contoh, ada persatuan yang menggunakan platform baru, contohnya Warungku. Mereka dah bersedia dah untuk bantu peniaga-peniaga balik untuk bangkit balik. Alhamdulillah. Itu salah satu platform lah. Jadi saya yakin peniaga-peniaga, walaupun kedai makan sekalipun, mereka ada persatuan mereka. Cuba bangkit semula, minta saluran-saluran. Sebab apa, melalui persatuan ini juga, NGO-NGO mereka juga sebenarnya ada yang boleh diberi perhatian. Mereka juga ada kolaborasi di kalangan mereka sendirilah. Sebagai contoh, macam contohnya modal pusingan diorang boleh bersama. Jadi ini perkara-perkara yang sangat pentinglah. Saya berharap sangat sebab tak terkata sebenarnya. Sebab kita dok cerita yang mangsa banjir satu keluarga. Yang peniaga ni dua benda dia kena. Jadi saya berharap sangat mereka terus bersabar, berat mata memandang, berat lagi bahu memikul, tapi hidup mesti diteruskan. Jangan putus asa. Banyak lagi inisiatif yang kerajaan dah bersedia pun sebelum ni, dah umum banyak dah. Cuma berperingkat, dan kita harapkan bencana banjir ini pun supaya harap-harap tak ada lah. Kita harap ni sekadar amaran. Kemudian bantuan-bantuan pun kita harap disalurkan segera. Jangan tangguh-tangguh lagi. Kemudian mungkin untuk bencana gelombang kedua ni pun kerajaan perlu buat sesuatu lah. Perlu ada perangkaan yang baru untuk cover. Sebab yang dah umum tu adalah untuk yang gelombang pertama. Ini gelombang kedua ni saya harapkan kerajaan pun bersedia lah untuk umumkan sesuatu yang lebih baik kepada PKS, peniaga-peniaga kecil lah. Saya sebab kru kita turun padang, kita tengok. Tak boleh nak cakap lah. Memang teruk. Kita pun fikir macam mana mereka nak mula balik perniagaan. Itu persoalan pertama yang saya rasa perlu kerajaan teliti penuh. Macam mana mereka nak mulakan perniagaan dengan keadaan permis mereka ni dah total teruk. Memang dah habis. Collapse. Jadi adakah kena perlu tempat baru? Adakah perlu diberikan bantuan? Contoh MARA, dia ada bangunan-bangunan MARA sementara yang banyak kosong tu, bagi masuk dulu ke peniaga? Jadi itu perlu diteliti dengan tepat. Tak boleh buang masa, dan mereka pun perlu perlu bekerja, perlu mendapatkan pendapatan sendiri. Mereka peniaga. Ya, cikgu, selain daripada sokongan daripada bantuan kewangan seperti dan juga sokongan dari segi material dan sebagainya, macam cikgu sendiri sebagai seorang ikon yang giat membantu sahawan di luar sana, ada tak platform-platform di media sosial untuk cikgu sendiri memberikan aspirasi dan juga semangat motivasi kepada peniaga di luar sana? Kita setakat ini kita memang banyak memberi dorongan dan sokongan. Sebab apa, kita tak boleh sekarang ni bencana ni, memang kita tak dapat nak buat sesuatu yang teori boleh lah mungkin. Banyak perancangan boleh, tapi pelaksanaan dia itu kita kena adapt dengan keadaan semasa. Sebagai contoh, mungkin mereka perlukan motivasi sedikit. Adakah diorang dia akan fikir macam mana saya nak mula perniagaan? Itu soalan pertama mereka. Jadi kita boleh bagi tahu, okey, tak apa, jangan risau, ada agensi-agensi. Sebagai contoh, Tekun. Mereka dah bersedia dah. PM dah umumkan dah. Tekun, RM10,000 bantuan, dan tanpa interest. Zero interest dan moratorium. Jadi benda ni sangat penting. Baik. Itu antara perkara yang perlu kita war-warkan kepada seluruh masyarakat di luar sana, khususnya bagi peniaga dan juga usahawan yang terjejas akibat bencana banjir. Banyak sebenarnya inisiatif dan juga bantuan telah diberikan dan disalurkan oleh pihak kerajaan untuk membantu golongan usahawan dan juga PKS secara umumnya yang terjejas di luar sana. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Izzat Johari, ikon BMF Malaysia, atas perkongsian yang cukup bermanfaat pada hari ini untuk kita memberikan bimbingan dan juga motivasi kepada usahawan dan juga peniaga yang terkesan akibat banjir. Terima kasih sekali lagi, Cikgu. Sama.